Ini sebelah sini dek, belum dek. Bawa sini. Ini nih, sebelah sini. Awas tumpah semua tuh, Dek. Nah, tumpah semua. Mide mana mide? Udah biarin. Kak, di sini aja diambil. Dah. Midenya dicium, Dek. Midenya dicium. Ini miden. Dicium midenya. Bawa itu tuh, bawa. Dicium. Dicium. Ini tinggal mide. Mide dicium. Dicium midenya, Dek. Dicium lucu. Disayang midenya, disayang. Sayang mide. Berdoa buat mide. Ya Allah, semoga mide tenang ya, masuk surga. Amin dulu. Amin. Tangan dua. Tangan dua lagi amin ya. Amin dulu. Amin. Dicium lagi midenya deh. Bunga apa ya itu? Oke, midenya dicium lagi deh. Iya. Dicium lagi midenya. Disayang mide, disayang. Sayang mide. Dedek kangen. Dadah mide. Dadah.